Wah, hari ni petang, panas, baru balik kerja. Itu perjalanan pun jauh lagi. Tapi sampai kampung ni, kampung ke Manong ni, tenang je. Saya puas hati lah dari sini. Dari pencin dari sini, best lah ni. Lepas mai ke Perak ni, kalau ke Manong ni, boleh duduk lah. Kalau daripada jam, tenang je sini. Kalau pencing ni memang best ada sini. Buat hati lah. Kereta pun tak banyak. Kalau musim buah ni, musim buah durian ni banyak lah sini. Kalau mana ni banyak buah durian. Macam buah kampung semua ada kat sini lah. Kalau rasa nak makan buah-buah kampung, belah Manong ni, belah Gua ni, Perak ni, boleh banyak lah. Puas hati lah kalau di sini. Kalau bercuti negeri Perak ni, kalau tak main Manong ni, okey lah. Kalau duduk pekan tu, buah semua mahal-mahal lah. Sekarang sudah PKP kan. Ada masa lah kita nak produk banyak-banyak dah sekarang. Kalau duduk sini semua, kalau mulut manis sikit boleh minta suruh kat tuan dia, dapat free. Buat hati kan. Duit boleh jimat, makan pun free. Best lah. Bonus semua tu. Boleh untuk simpan-simpan hanya tahun, boleh pergi tempat lain pula. Lepas PKP ni, kita jauh-jauh pula. Langkawi ke, Pulau Tioman ke. Sekarang dah PKP ni, dapat jalan kat negeri Perak ni, daerah-daerah Pulau Kansar pun okey ke. Buat hati lah kan. Nak jalan perjalanan nak balik kerja ni pun jauh lagi kan. Mak ai, jalan dulu kenal nak Manong ni nak upgrade lah ni. Nak macam nak buat highway ke kat sini? Oi, sudah upgrade jalan ni. Dah besar lah Manong nak pergi ke Pulau Kansar ni. Oi, fan number one lah sini kalau lalu sini. Tak ada, sempit-sempit lah jalan. Baik lah. Jalan dah besar, kereta kurang. Wah, kepala tak sakit eh kalau jalan ni eh. Buat hati lah pihak. Sempoi lah jalan ni. Ini lagi setahun kot boleh siap kot. 2022 kan. Dalam pembinaan lagi je lah ni. Tambah lagi 2 link pas ni. Dah macam highway lah utara selatan. Plus highway utara selatan pun nak lawan sana apa ni. Plus jalan ni highway. Jalan ni nak pergi ke Kelang pun boleh. Batu Selangor. Nak pergi Tolik Intan pun boleh jalan ni. Berhati lah jalan ni. Tunggulah tahun 2022 ni. Confirm lah jalan ni terbaik lah. Jangan lupa ke jalan ni lah. Perkongsian daripada saya. Kawasan ni kebun pun dekat tepi jalan lah. Kebun Uyan, Musang King kan ni. Ui. Semua Musang King lah semua ni apa. Okay lah. Kalau daripada Manong
ni mai nak pergi Kuala Kangsar, pakai kuasa yang pekan di Raja ni lebih kurang 12 km lah. Kat Kuala Kangsar, Kuala Kangsar tu macam ada lah kan. Nak pergi museum boleh, istana boleh, kita tempat boleh, labur sayung boleh. Di sana kalau labur sayung boleh kita buat kan, boleh buat sendiri labur sayung sana. Sekarang musim panas ni, kena dapat minum air kepal ni. Sekarang kan dah viral seorang minum kepal kat Pekan Kuala Kangsar tu. Top lah eh. Makan lasa buat usul apa. Buat hati lah sekarang. Petang ni kena dapat makan tu, terbaik lah eh. Homestay sini pun senang je dapat kalau main sini. Daripada Pekan Kuala Kangsar sampai mana ni, ay, banyak homestay. Homestay pun murah-murah, bukan mahal pun. Duk pekan-pekan kelompok kat Selangor tu, wah, sakit kepala kalau nak homestay kalau kita nak bayar. Satu hari dah berapa rata lah. Sini, oh dah rata pun dah dapat lah. Besar. Kan? Rugi lah, kita tak main sini. Cuma nak pergi dekat ni semua dekat-dekat ah. Nak pergi Pekan Kemunting pun dekat, apa pun dekat. Nak pergi Pulau Pangkor pun dekat ke jalan ni. Berhati lah kalau kita ke jalan ni. Perjalanan di suasana di kampung lah ni jalan. Jalan ni berhati lah kalau kita jalan ni. Driveway saya tengok ke kanan hutan. Ini pun memang hutan tapi rumah ke kanan kan tak boring. Kereta pun tak banyak. Sempoi lah jalan ni. Kan? Puas hati lah. Saya lalu sini puas hati lah. Balik kerja pun tak boring. Hari lalu sini pun sempoi lah. Kan? Yelah.